Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Nampaknya ramai orang yang berharap supaya Tan Sri Muhyiddin Yassin akan jadi Perdana Menteri. Tetapi ini kabar buruk bagi Muhyiddin Yassin. Rupa-rupanya tidak ada harapan untuk Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri. Minta maaflah bagi penyokong-penyokong Perikatan Nasional. Kamu boleh untuk rasa kecewa, tetapi jangan lama-lama. Kerana apa, tuan-tuan dan puan-puan? Kerana macam mana sekalipun, untuk mendapatkan majoriti yang cukup, Perikatan Nasional kena bergabung dengan sama ada dengan GPS dan Perikatan Nasional. Tetapi Zahid Hamidi memberikan satu, rupa-rupanya Zahid Hamidi baru saja memberikan kenyataan luar biasa yang dapat mengesahkan bahawa Muhyiddin mungkin tidak ada peluang untuk menjadi Perdana Menteri. Zahid berkata, dia menafikan ada rundingan dengan GPS atau Perikatan Nasional. Adakah ini memberikan gambaran bahawa Pakatan Harapan bakal bekerjasama dengan Barisan Nasional? Pengerusi Barisan Nasional Ahmad Zahid Hamidi berkata, tiada sebarang perundingan yang dibuat dengan Perikatan Nasional setakat ini yang boleh membawa maksud kepada adanya persefahaman untuk membentuk kerajaan dengan gabungan itu. Katanya, saya ingin menegaskan Barisan Nasional tidak pernah sesekalipun berunding dengan gabungan Parti Sarawak GPS untuk memberikan persetujuan penubuhan kerajaan bersama dengan Perikatan Nasional, katanya pada satu kenyataan hari ini. Zahid mengulas kenyataan daripada pengerusi GPS iaitu Abang Johari Openg mengenai kesediaan gabungan itu membentuk kerajaan bersama Perikatan Nasional dan Barisan Nasional. Terdahulu, GPS telah mengumumkan untuk bersetuju bergabung dengan Barisan Nasional dan Perikatan Nasional untuk membentuk kerajaan persekutuan. Kalau GPS bergabung dengan Perikatan Nasional, makna kata, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, makna kata kedudukan terkini untuk gabungan di antara Perikatan Nasional dan GPS adalah berapa kerusi. Mari kita lihat bersama-sama berapakah kerusi yang bakal diperolehi sekiranya Perikatan Nasional bergabung dengan GPS. Kalau Perikatan Nasional bergabung dengan GPS, berapa yang boleh mereka dapat? Kerana Perikatan Nasional ada 73 dan GPS ada 22, baru 95. Masih belum cukup untuk membentuk kerajaan. Kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, tidak mungkin GPS boleh membentuk kerajaan bersama dengan Perikatan Nasional kecuali dibantu oleh Barisan Nasional. Dan sekiranya ini berlaku, katakanlah Barisan Nasional bergabung dengan Perikatan Nasional dan baru bergabung dengan GPS, barulah cukup untuk membentuk majoriti muda. Sekiranya ini benar bahawa Zahid tidak mahu bergabung dengan Perikatan Nasional dan Zahid memilih untuk bergabung dengan Pakatan Harapan, makna kata sudah ada 112 kerusi cukup-cukup untuk Pakatan Harapan dan Barisan Nasional untuk membentuk kerajaan baru. Sudah cukup. Pakatan Harapan tambah Barisan Nasional sudah cukup 112 kerusi. Majoriti muda sudah dibentuk. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kata Zahid Hamidi, dia menafikan bahawa dia setuju untuk bekerjasama bergabung menjadi kerajaan dengan PN dan Muhyiddin Yassin, Barisan Nasional, Perikatan Nasional maafkan saya, dan Barisan Nasional. Zahid mengulas kenyataan daripada Abang Johari Openg mengenai perkara itu.
Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Abang Johari juga telah berkata, GPS juga telah bersetuju untuk mencalonkan pengerusi Perikatan Nasional sendiri, iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai calon Perdana Menteri. Berdasarkan keputusan PRU15 semalam, GPS mempunyai 22 kerusi parlimen. Dengan sekiranya gabungan ketiga-tiga parti terbabit, ia akan membentuk 131 kerusi di Dewan Rakyat, sekaligus melebihi jumlah minimum untuk membentuk kerajaan persekutuan. Sementara itu, Ahmad Zahid Hamidi mengingatkan semua ahli parlimen BN yang menang PR15 telah menandatangani aku janji pilihan raya. Katanya, dan memberi mandat kepada saya selaku presiden untuk menentukan apa-apa gabungan politik dalam penubuhan kerajaan, katanya. Sehubungan ini, mana-mana ahli parlimen yang melanggar arahan parti akan mengakibatkan pelepasan keahlian parti, termasuk kerusi parlimen. Selaras dengan undang-undang larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti, seperti yang termaktub di bawah perkara 49A, Perlembagaan Persekutuan, katanya lagi. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR pada hari ini telah mengumumkan keputusan rasmi PRU15 yang menyaksikan tiada parti mendapat majoriti untuk membentuk kerajaan. Oleh itu, parti yang mendapat gabungan terbanyak perlu mengadakan gabungan untuk membentuk kerajaan. BN di bawah pimpinan pengerusinya Ahmad Zahid Hamidi telah mencipta sejarah terburuk Barisan Nasional apabila hanya memenangi 30 kerusi sahaja. Pakatan Harapan yang diterajui oleh Anwar Ibrahim telah memperolehi kerusi yang paling banyak, iaitu 82 kerusi. Manakala Perikatan Nasional dengan gabungan daripada parti utama PAS dan Bersatu berjaya meraih 73 kerusi parlimen di seluruh negara Malaysia. Kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, misteri siapa akan menjadi kerajaan dan Perdana Menteri masih belum terungkai. Apa saja pengumuman-pengumuman pada ketika ini masih belum dapat disahkan kerana Zahid menafikan ada rundingan GPS atau PN. Kerana itu, walaupun GPS dan PN bergabung masih tidak cukup. Tetapi sekiranya Pakatan Harapan bergabung dengan Barisan Nasional, sah terbentuklah kerajaan baru dengan majoriti mudah, iaitu mendapat 112 kerusi dan cukup untuk menjadi majoriti yang cukup besar. Adakah akan terjadi satu lagi keajaiban di mana Pakatan Harapan akan bergabung dengan Perikatan Nasional yang pasti akan membentuk majoriti yang lebih stabil? Kita nantikan bersama-sama. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini.